dot. Jog. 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 La. Pa. Huh. Hut. Pa. Ma. Ma. An. Man. Next. F. F. N. Fan. P. An. Pan. Okay. Ma. A. Ma. Which one? Show me. Mat. Log. Log. What is it? Log. Log. This one? G. Leg. This one? I don't know. G. G. Get. Get. This one? T. G. Get. No. T. Girl. T. T. G. Tug. Tug. Fox. The og. Dog. G. A. T. Cat. Home. Home. S. O. K. K. S. Socks. This one. L. O. G. Log. R. At. Rat. Yay! Car. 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 Truck. Truck. B. O. Boat. Boat. But yeah, this one. Do. We do. Star. Star. But do.